TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Apa khabar semuanya? Seperti biasa anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafia dalam Sukses SPM 2022 Pecutan Dan hari ini menariknya kita akan belajar mata pelajaran pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah kertas satu. Tapi sebelum tu, siapakah guru kita pada hari ini? Jom kita saksikan dahulu profil guru. Baik, bersama dengan kita pada hari ini di studio Ustaz kita Ustaz Ayub bin Muhammad Ari daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 18 Shah Alam Selangor Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz. Ustaz apa khabar hari ini? Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat Alhamdulillah sihat Saya pun sihat Alhamdulillah. Jadi insya Allah hari ini Ustaz kita nak belajar berkenaan dengan peringkat Al-Quran dan Al-Sunnah Kertas 1 untuk murid-murid kita dapat tahu strategi ataupun tips daripada guru kita Jadi saya persilahkan Ustaz kepada Ustaz kelas pada hari ini Okey, Terima kasih Syafiq jadi, murid-murid uh, yang di mati sekalian Jadi, pada waktu ini kita akan uh, berkabar, bercerita tentang uh, Bagaimana kita nak menjawab uh, kertas satu uh, Pendidikan Al-Quran dan, dan Al-Sunnah uh, Saya mulakan dengan soalan uh, yang ketiga dan yang keempat eh, Dalam bahagian uh, B yeah. okay, Soalan ketiga dan empat uh, Iaitu uh, Untuk soalan ketiga Kita akan masuk Ulum Al-Quran dan juga al hadis, ulam al hadis. Dan soalan keempat pula ialah untuk akidah Islamiah dan juga akhlak Islamiah. Cuma uh, untuk nak memudahkan murid-murid uh, uh, fokus dalam SPM uh, nanti, murid-murid uh, uh, kena alert ataupun kena perhatikan bahawa dalam soalan tersebut dia ada respon terbuka dan respon tertutup. Okay. Safika eh. Ya? Uh -huh. Apa dia respon terbuka? Respon terbuka maknanya soalan ataupun uh, anda perlu menjawab uh, pada soalan itu man, uh, jawapan yang munasabah. Ah oh, uh, mungkin okay. contoh kesan, kelebihan, uh -huh. uh, kepentingan uh -huh. ataupun uh, usaha dan tindakan. Baik. Adapun soalan respon tertutup ialah berkaitan dengan pengertian Berkaitan dengan uh, uh, hadis ataupun uh, dalil, Adul. okay, ataupun apa-apa yang berkaitan dengan dengan ciri. Jadi itu yang uh, murid kena fokus, okay, supaya tak lari ketika menggarap jawapan. Baik. Begitu juga dengan uh, soalan yang keempat akidah Islamiah dan juga akhlak Islamiah, di mana murid juga kena fokus di sana ada soalan respon terbuka dan ya. respon tertutup. Ha, jadi supaya nak memudahkan mereka nak cerakinkan, uh, apakah jawapan-jawapan yang yang sepatutnya mereka mereka jawab atau garap nanti. Kemudian, uh, safi ya untuk ulum Quran, kita mulakan dengan ulum Quran. Okey, uh, ini dia uh, namanya standard kandungan hmm. ataupun dulu disebut sebagai tajuk lah yang mesti mereka kuasai. Hmm. Okey, ada enam untuk ulum Al Quran ya, tiga tingkatan empat dan tiga tingkatan hmm. tingkatan lima. Jadi maknanya pelajar mesti kena fokus ke semuanya kerana itu adalah uh, sukatan yang perlu mereka kuasai ataupun tajuk-tajuk yang mereka kuasai. Okey, sebagai contoh, uh, fokus utama ketika nak uh, menjawab, okey, uh, mesti uh, mereka menguasai pengertian. Uh -huh. Maknanya dalam buku ataupun tajuk setiap kandungan tu dia ada pengertian. Jadi kita kena kuasai. Uh, sebab Termasuk dalam yang saya sebut tadi Syafiqah ya. Ia termasuk dalam uh, respon tertutup. Mm -hmm. Jadi kena ikut dalam buku. Mm -hmm. uh, maknanya tak boleh buat sendiri. Kalau buat sendiri maknanya tidak uh, menepati kehendak peraturan mm -hmm. pemakahan. Mm -hmm. okay? Ataupun ciri. Mesti ada ciri ke syarat ke. Ataupun benda-benda uh, uh, yang berbentuk khusus. Mm -hmm. uh, ini pun mesti dikuasai. Mm -hmm. uh, contoh ciri-ciri ayat uh, makiah atau madaniah. Uh, mereka kena kuasai. Itu sangat penting. Kemudian kepentingan. Okey, kepentingan uh, antara uh, sub tajuk yang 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 ada dalam buku teks. Jadi uh, ada dalam DSKP dan juga usaha dan tindakan. Ha, jadi mereka kena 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 baca walaupun walaupun uh, kepentingan usaha dan tindakan ini dia termasuk dalam dia termasuk dalam uh, apa tu uh, respon terbuka tetapi murid kena menguasai juga bentuk jawapan tu macam mana tahu tengok dalam buku teks bentuk jawapan kemudian uh, mereka boleh menggarap jawapan dengan dengan baik. baik. Okey sebagai contoh uh, ini soalan uh, yang kita boleh tengoklah okey uh, di sana ada uh, maknanya ni respon uh, tertutup uh -huh. ataupun dalam erti kata lain jawab, jawapan mesti tepat. Uh -huh. Ini dalam bahagian A lah kertas satu uh -huh. tu ada bahagian A objektif jadi contoh Tuliskan ayat yang sesuai dengan pernyataan berikut. Ini pengertianlah. Mm -hmm. Ah, tapi dinyatakan pernyataan, uh, pernyataan dia uh, ayat yang diturunkan selepas Hijrah diturunkan di Madinah, mm -hmm. okay, dan ditujukan kepada penduduk Madinah. Ha, jadi, maknanya hmm. nak cerita kat sini, uh, kalau murid uh, menguasai pengertian tadi, dia boleh jawab. Agak-agak mm -mm. apa jawapannya Tanya syafikan ni? Kalau ini? ikutkan sebab selepas hijrah, ha? saya ambil jawapan dia ayat Madinah. Yeah. Ya, tengok uh. jawapan. Ha, betul, ayat hmm. Madinah. Ha, ini antara benda-benda yang murid kena alert lah sebab uh, pengertian ini boleh keluar hmm. dalam uh, bahagian A, objektif dan juga bahagian B, subjektif. Baik. Ha, jadi maknanya dia sentiasa sentiasa uh, keberangkalian itu memang adalah sebab di antara respon tertutup yang murid kena kena tahu lah. Okay, uh, kemudian uh, untuk uh, soalan yang selanjutnya ini supaya murid tahu ya, eh, uh, jelaskan pengertian ayat madaniah. Ha, ini ini uh, di, dinyatakan diminta dinyatakan istilah. Jadi murid kena uh, menulis jawapan dalam bentuk Pernyataan. Hmm. Tadi itu sebaliknya. <laughs> ha, tadi itu dinyatakan pernyataan. Murid dinyata, uh, diminta me, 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 menjawab dalam bentuk istilah. Baik. Yang ini di, dinyatakan pernyataan dia. Jadi kena letak istilah apa dia. Uh -huh. ha, okay contoh uh -huh. ini, kan. Okay ayat Madani, Okay, jelaskan kita soalan dulu. Baik. Jelaskan pengertian ayat Madani berdasarkan pendapat yang paling masyur. Ha, ini kena kena hati hati sebab di sana ada tiga pendapat. Uh. Jadi sebab itu kalau di fokus betul, -betul kalau murid tak berhati-hati, maka boleh menyebabkan mereka tersilap. Sebab -hmm. paling masyur di sini. Kecuali kalau tidak ditentukan dengan perkataan paling masyur. Jadi kita boleh jawab mana-mana jawapan. Sebab dia ada tiga tempat, kemudian penduduk, kemudian sasaran dan juga waktu. Jadi waktu atau masa ini yang paling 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 sempurna lah, paling hmm. bagus lah. Okay. Jadi kena tulis okey berdasarkan pendapat yang paling masuk ialah ayat yang diturunkan selepas hijrah walaupun di Mekah. Ah nampak dia punya perbezaan tu. Okey tak kira dia turun di mana tapi kalau selepas hijrah itu ayat madaniyah. Hmm. Itu antara benda-benda yang murid uh, kena kuasai agar mereka tidak tersilap ketika menjawab. Ah, sebab pengertian tu ada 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 banyak dinyatakan di situ. Okey uh, kalau kalau kita boleh boleh faham insya-Allah tak ada masalah. Okey, ini ini contoh yang kedua berkaitan syarat tadi Safika. Okey. Ah uh, syarat senaraikan empat syarat untuk mentafsir al-Quran. Uh, ini pun antara benda-benda yang kita kuasa yang disebut maknanya kita kena fokus beberapa ciri ataupun perkara yang berkaitan dengan sesuatu isu ataupun uh, uh, yang kita perbincangkanlah. Okey. Jadi kalau kau kat sini eh ya, senaraikan maka kita kena jawab kalau empat markah maknanya kena empatlah lah sebab senaraikan. Mm -hmm. Okey, ini antara jawapannya. jadi sebab itu ketiga uh, menjawab soalan kena hati-hati. Ha, okey. Sebab di sana ada ada banyak dia punya ciri-ciri dia cuma kita hanya kena perlu letak empat saja. Maknanya mm -hmm. kalau letak tiga, tak dapat markah lah, mm -hmm. bukan tak dapat markah maknanya markah tu kurang, satu mm -hmm. kurang. Mm -hmm. ha, tapi kalau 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 bagi uh, uh, apa Uh, kita letak lebih sikit okay, Ataupun lima ke tak ada masalah Yang penting empat Menepati mm -hmm. Menepati kendak Kendak soalan di situ Okey kemudian Yang ketiga ni uh, Ini kepentingan pula Yang saya sebut tadi Kepentingan ni antara uh, Perkara ataupun uh, Murid kena pastikan uh, Menguasai dalam bentuk garapan jawapan mm. Okey Jadi saya cadangkan Kalau ada soalan, soalan kepentingan okay, kalau sebagai contoh kat sini, dua kepentingan Al-Quran sebagai wahyu dalam kehidupan supaya murid dapat satu jawapan yang mananya yang mantap, saya cadangkan supaya murid memulakan jawapan dengan perkataan dapat. Dapat. Ha, Maksudnya uh -huh. kalau kepentingan, uh, kelebihan, uh -huh. hikmat, uh, keperluan, uh, lagi apa ya, uh, yang sewaktu dengannya lah. <laughs> uh, sebab itu pun tak tahu dia punya soalan macam mana tapi... Benda-benda ini supaya mendapat jawapan yang lagi tepat, maknanya mulakan dengan dapat. Supaya hmm. jawapannya itu dapat disasarkan dengan betul. Hmm. Kalau tidak, seolah-olah saya andaikan seperti tidak jejak ke bumi. Hmm. Ha, jawapan tidak jejak ke bumi. Tapi kalau dapat, maknanya benda yang kita dapat apa dia? Ber Berlainan dengan uh, untuk soalan seterusnya, iaitu usaha dan tindakan. Usaha dan tindakan, uh, biasanya murid-murid juga... Uh, dia kurang kurang uh, menjawab dengan tepat kerana isunya mereka nak mulakan dengan apa yang tadi kepentingan yang usah dan tindakan macam mana jadi saya cadangkan okey antara jawapan yang boleh kita kita sesuaikan iaitu kita mulakan dengan sentiasa sentiasa ha, sebab apakah usaha kita dalam sentiasa hmm. okey contoh usaha untuk menggunakan rasam Osmani sebagai panduan dalam memahami al-Quran Okay. Jadi jawapannya ialah antaranya sentiasa mendalami ilmu dotul Quran. Dotul Quran ni maknanya berkaitan dengan apa ya barislah kan. Mm -hmm. ha, baris al-Quran. Okey untuk memahami fungsinya dalam al-Quran. Ah ha, tanda sukun ke macam mana kadang tak ada tanda sukun, kadang kalau kalau apa itu tanwin tu kadang ada yang selari ada yang terpisah sikit tu kan. Nah yeah. ha, itu punya ada ada fungsi-fungsinya yang yang berkaitan dengan dengan maksud sebab itu Uh, kalau contohnya murid tidak menguasai teknik atau cara menjawab okay, okay. Uh, ataupun peraturan pemarakan yang sebenar lah kita kata kan uh -huh. jadi sukarlah lah untuk murid nak, nak dapat menjawab dengan, satu lagi berkaitan dengan kata tugas pun penting juga contohnya kat sini kalau jelaskan jawapan mesti fakta dan, dan huraian uh -huh. uh, jadi ada huraiannya ada fakta dan ada huraian supaya murid boleh uh, menjawab, menggarap jawapan dengan baik Ha, bila baik maknanya insyaAllah uh, markah tu baiklah. Hmm. Ha, Maknanya dia boleh skor ataupun dia boleh dia boleh dapat apa yang mereka hendaki. Baik kalau ustaz saya just nak cuma nak tanya ustaz okay, kan boleh, kalau boleh. contoh dia minta dua usaha hmm. kita bagi tiga yang kedua tu salah ustaz adakah boleh dikira tiga tu sebagai ya, betul Ya boleh boleh oh, maknanya okay. yang penting jawapan itu menepati peraturan pemarkan. tapi jangan kuranglah dia minta dua kita bagi satu tak padillah sebab hmm. itu kena lebih ataupun sama begitu itu satu situasi Baik ini. itu dia perkongsian daripada guru kita berkenaan dengan ulumul uh, Quran ada respon terbuka ada respon tertutup uh, jadi uh, murid budak perlu ambil manfaat daripada perkongsian pada segmen kali ini. Jadi sekarang ini kita berikan peluang untuk berehat seketika. Kita kembali selepas ini dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, sekarang anda bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2022 Pecutan dan hari ini kita belajar mata pelajaran Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah dan kita nak belajar tentang apa ni? Kertas satu. Ha, jadi untuk segmen kali ini Ustaz, uh, mungkin kita nak uh, membincangkan tentang bidang Ulumul Hadis. Dipersilakan. Okey, terima kasih Safiqah. Uh, bidang ilmu Ulumul Hadis ini termasuk dalam soalan yang ketiga mm Okey, sebab dia mix ataupun dia bercampur dengan ulum al-Quran tadi. Mm -hmm. Cumanya dari segi pendekatan uh, uh, kita nak menjawab soalan ataupun benda yang kita kena fokus, okey, pertama kita kena fokus berkaitan dengan tajuk tadilah. Maknanya mm. kita kena tahu bahawa kalau tadi ulum al-Quran dia ada enam tajuk. Enam. Ha, uh, tiga tingkatan empat, tiga tingkatan lima. Kena tahu tu jangan Ter, tertinggal pula mm. nak kan, nak fokus okey mm. untuk tingkatan uh, sorry untuk ulum al-Quran uh, untuk maaf, untuk ulum hadis uh, dia ada la, uh, lapan. oh lapan. Uh, empat tingkatan empat dan empat, empat tingkatan lima uh -huh. jadi kena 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 betul, -betul fokus supaya uh, murid uh, dapat uh, menjawab dengan baik nanti Okay, seterusnya murid kena menguasai apakah uh, bidang ataupun perkara yang murid kena fokus okey uh -huh. uh, Pertama, pengertian. Jadi apa-apa pengertian yang ada pada ulumul hadis, murid kena kuasai. Mm -hmm. Tapi ulumul hadis ni dia banyak sikitlah pengertian. Mm -hmm. Okey dengan hadis marfu'nya, hadis mauqufnya dan sebagainya lah hadis tu banyak. mungkin ada belas lah begitulah. Mm -hmm. Jadi ya itulah cabarannya sebenarnya. Itulah cabarannya ilmu yang kita dapat di situ. Sebab itu antara disebut sebagai uh, mamba di asyara perkara utama yang mesti murid kena kuasai sebab kalau kita tak kenal kita tak dapat menjiwai ilmu itu sebab mm -hmm. itu fokus kepada pengertian dan sebagaimana saya sebut tadi dia akan keluar juga dalam bahagian A dan juga bahagian B 아주 penting kemudian ada syarat ciri dalil pun sama juga uh, benda mereka kena kuasai contohnya syarat hadis uh, sahih uh, kena tahu Cuma ada benda yang baru yang murid kena kuasai iaitu hukum beramal dan penghujahan. ini sangat penting antara item yang maknanya murid kena kuasai. Sebab uh, dia boleh boleh ditanya ataupun di di diminta murid menjawab uh, soalan berkaitan dengan penghujahan dan juga uh, hukum beramal sangat penting. Kemudian yang keseluruhnya tadi seperti yang tadilah kepentingan uh, kemudian keperluan okay, hikmat okay, dan seluruhnya usaha dan dan tindakan. Ini benda yang memang ada pada setiap bidang. Jadi murid kena fokus. Jadi kalau kita nak tengok bentuk soalan, nah, ini contoh soalan uh, istilah yang sesuai. Ini bahagian A. Uh -uh. Ha, okay. Maknanya diberi pernyataan, just kita recall, kita ingat balik apakah jawapannya. Uh -huh. okay. Mungkin uh, Shafika dah pernah belajar. Kan? Okay, uh, hadis yang disampaikan kepada Rasulullah dari segi perkataan, perbuatan dan pengakuan atau takrir. Okey kalau ikutkan uh, saya ingat hadis marfu' yang ah, tertinggi juga Ya betul hadis jawapannya hadis marfu' kena kena tulis. Okey untuk jawapan uh, bahagian A ini, murid tidak boleh menulis jawapan mungkin lebih daripada tiga patah perkataan gitulah oh. sebab dia objektif kan. Uh -huh. Jadi hadis marfu' hadis marfu' lah. Okey uh -huh. itu situ situasinya kena tahu. Cuma perlu tulis semula ustaz eh hadis yang asal uh, dia kalau dia dalam uh, peperiksaan uh -huh. tulis dalam satu kertas bahagian A ada 20 soalan just tulis saja jawapannya oh. seketul hadis marfu' begitu. Okey. Ha, ha, jawapan saja tak perlu tulis soalan uh -huh. sebab nak memudahkan menyemak okay, pemeriksaan dan sebagainya. Okey. Okey, okay, soalan seterusnya ialah ah ha, ni macam sebut tadilah. Okey, pengertian hadis uh, mutawatir lafzi. Ah, ha, jadi mutawatir lafzi ni kita bila kita menjawab uh, mungkin tadi saya lupa nak maklumkan maknanya kalau boleh jawapan mesti ada mukadimah jawapan. Oh. Ah, ha, mukadimah jawapan. Contohnya ni ah ha, tulis macam ni. Pengertian hadis mutawatir lafzi ialah Kenapa mau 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 jawapan sebab ada dua situasi win-win situation. Pertama untuk murid dia mudah untuk menyemak hmm. itu jawapannya yang ada di situ dia mudah untuk menyemak. Hmm. Yang kedua uh, kalau guru dia nak uh, memeriksa maka dia dapat uh, recall balik calon ataupun murid ini dia menjawab apa hmm. uh, itu maknanya win-win situation dah hmm. ada ada kebaikannya di pihak calon ataupun di pihak pemeriksa, ataupun guru lah. Dan guru uh -huh. macam saya, saya lebih suka murid letak muka lima sebab mudah. Kita, uh -huh. dan menghindarkan daripada tersilap ketiga kita memberi markah dan sebagainya. Ha, itu penting. Ha, ini ini bahagian yang seterusnya ialah uh, ini yang jawapan yang penting. Hukum beramal mesti ada, okay? Mesti kuasai. Sebab uh, kalau ulum hadis dia tidak berlari pada hukum beramal dan antara bentuk soalan yang trending ataupun yang biasa di eh uh, maknanya murid kena tahulah. okay? murid kena tahu supaya dia itulah dia punya uh, objektif dia mempelajari ulum hadis. Mm -hmm. Tahu maksud, tahu pengertian, uh, contoh hadis dan juga hukum beramal. Ah mm -hmm. uh, okay, sebab uh, dengan menguasai ulum hadis ini kita dapat uh, memastikan sama ada boleh beramal ataupun tidak hadis tersebut. Okay? Jadi kalau begini jawapannya ah uh, begini. Seperti biasa ada mukadimah jawapan, kemudian boleh beramal dan berujah sekiranya memenuhi syarat hadis sahih. Ha, itu itu yang dia kalau jelaskan dia ada fakta dan huraian. Jadi kalau dijawab boleh beramal saja dan berujah satu markah. Ha, jadi maknanya di sini kalau dia ada huraian sekiranya memenuhi syarat hadis sahih maka di situ dia layak dapat dua markah sebab fakta dan huraian. Ha, jadi mungkin, mungkin uh, nampak macam simple tapi itulah kena hati-hati murid ya calon supaya dia tidak tersilap ketika menjawab. Kadang-kadang kerana teknikal, teknikal menjawab ini, mereka akan kehilangan markah kerana uh, daripada inilah tiada huraian dan sebagainya. Jadi murid kena kena hati-hatilah. Okey, seterusnya Safiqah. Ya? Ha, ini yang sebut penghujahan tadi. Jadi penghujahan ini, maknanya kita tulis ataupun jawab, dia ada beza satu hukum beramal, satu penghujahan. Jadi macam mana nak jawab? Okey, jadi nak, nak bagi perbezaan. Okey, penguhajahan ni maknanya uh, kita nak ambil dia ataupun tidak. Mm -hmm. Jadi pengujahan hadis marfu kalau dia makbul, maknanya diterima. Diterima ni maknanya dia memenuhi syarat hadis sahih, maka uh, dia boleh diterimalah. Ah itu maknanya makbul. Yang tadi itu pun uh, lebih kurang sama tapi kena faham dia di, konsep uh, soalan itu eh. Okey, mardud, ditolak. Okay, hadis marfu ini ditolak bila situasi bagaimana? Jika tidak menepati syarat hadis sahih. Uh, jadi murid pun kena tahu apa dia syarat hadis sahih. Supaya walaupun tak perlu dinyatakan syarat hadis sahih, mm -hmm. tetapi sekurang-kurangnya nanti dia dapat jawapan tu melekat di kepala. Ha, uh, hadis sahih, uh, dia ada lima. Contohnya adil. Syaratnya adil. Itu pun mungkin boleh keluar dalam soalan-soalan ya. Okey, sebab kalau tengok soalan trial pun uh, ramai yang begitu ya. Adil, dobit, bersambung sanad, tiada sas, tiada ilah. Jadi kesemuanya ini uh, murid kena kuasai supaya mereka tidak tersilap ketika menjawab penghujahan dan juga hukum beramal. Dan uh, yang seterusnya tadi selain itu ialah usaha dan tindakan dan juga kepentingan tadi pun lebih kurang sama macam tadilah Syafiqah. Maknanya murid-murid kena menjawab kalau kepentingan saya cadangkan murid mulakan dengan apa Safika ingat tak? Ah uh, dapat, okay, dapat satu. Okey dapat lagi, dapat je lah, uh, dapat jelah maknanya untuk lah. kepentingan, keperluan, uh, keikut okay, satu lagi usaha dan tindakan uh, sentiasa uh, okay, kita mulakan sentiasa. dengan sentiasa. Uh -huh. Adakah jawapan lain boleh? Boleh tetapi maknanya ini memudahkan uh -huh. untuk kita nak menjawab. Okey. Mm -hmm. Ustaz. Okay. itulah untuk ulumul hadis mungkin ada sedikit rumusan ringkas ustaz untuk segmen kali ini Okey. Mm -hmm. uh, saya rasa uh, dia berlainan dengan uh, soalan lain sebab uh, sebab dia berkongsi soalan. Mm -hmm. Dia berkongsi soalan jadi murid kena baca banyak. Mm -hmm. Tapi mungkin uh, masa ataupun uh, soalan yang dikemukakan mungkin dia agak sikit berbanding soalan satu dan dua. Oh. Ha, itu kesimpulan. Jadi mana kena baca juga. Tapi yang ditanya mungkin agak terhad kerana dia kongsi. Uh -huh. Ha, markah tu 20 tu kongsi. Yang lain tu tidak kongsi. Ha, itu maknanya kena banyak bacaan lah. Supaya dapat ilmu insyaAllah. Baik, itu dia perkongsian daripada guru kita berkenaan dengan Ulumul Hadis. Bahagian A dan B dalam kertas satu pendidikan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Jadi sekarang ni kita nak berehat seketika Ustaz. Kita kembali selepas ini dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik calon SPM 2022 sekarang anda bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022 pecutan. Dan hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan al-Quran dan as-Sunnah kertas 1. Apakah tips dan strategi yang akan dikongsikan untuk segmen kali ini untuk akidah Islamia, ya, Ustaz? Okay, terima kasih Safika. Jadi untuk soalan yang keempat, kita mm -hmm. dah beralih ke soalan yang keempat. Jadi soalan keempat kita dah, dah selesai. Mm -hmm. Keempat iaitu akidah Islamiah. Okay dia ada akidah Islamiah dan juga akhlak Islamiah. Mm -hmm. Jadi dua benda yang uh, berbeza okey jadi murid kena elaklah seperti soalan nombor tiga juga tadi dia lebih fokus kepada uh, maknanya soalan tiga dia kongsi yang ini pun juga dia kongsi juga akidah mm -hmm. dan juga akhlak sembang. Jadi yang pertama seperti biasa murid kena menguasai apakah tajuk-tajuk ataupun uh, standard kandungan yang yang murid kena kuasai okey uh, seperti juga tadi dia ada empat tajuk untuk tentang empat dan empat tajuk tentang lima bermakna ada ada lapan tajuk kesemuanya mm -hmm. okey cuma untuk a uh, akidah ini uh, saya suka berpesan supaya murid menguasai pengertian sepenuhnya mm. pengertian mm -hmm. uh, pengertian pengertian uh, penting okey sebab uh, contoh satu tajuk kat sini iaitu ihsan yang ketiga okey ataupun makrifatullah ataupun af'alullah. afzul li contoh murid tidak menguasai Maksud pengertian itu maka untuk soalan respon terbuka ni agak sukar untuk dia menjawab. Mm -hmm. Jadi mesti menguasai untuk akidah ini murid mesti menguasai uh, maksud pengertian tadi mm -hmm. uh, supaya lagi mudah. Okey. Uh, sebagai contoh uh, okey uh, ini uh, ini uh, sorry ini fokus ataupun bidang yang murid kena fokus seperti juga seperti juga yang pertama tadi iaitu pengertian, syarat, kepentingan. Ini benda yang biasalah murid kena fokus, okey. Uh, ini contoh eh uh, uh, kata orang tu, soalan ya. Jelaskan pengertian qada mengikut pendapat ahli sunnah wal jamaah. Jadi kelemahan murid uh, di sini dalam SPM ialah murid uh, tersilap ataupun cross. Ah uh, dia dari uh, tersilap maknanya kita tanya qada dia tanya qadar. Mm -hmm. Bukan sahaja untuk akidah. Begitu juga untuk uh, ulumul Quran, begitu juga untuk hadis begitu juga untuk pengajian al-Quran tajwid kan jadi mereka uh, biasanya tersilap ter, uh, dari segi men menyatakan uh, takrifan yang sebenar uh, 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 jadi nak test juga dekat uh, safiqah ni apa jawapan untuk qada ni kalau ikutkan qada ini saya ingat pelaksanaan ketetuan Allah sejak azali contohnya kita lihat kejadian siang dan malam. Ya betul ah. ya. Ke pelaksanaan okey tengok sini Okay, Jadi yang pertama murid uh, kena meletakkan mukadimah ketika menjawab. Okay. Yang kedua jawapan jangan tersilap antara qada dan juga qadar. Qada ni pelaksanaan, pelaksanaan. Sedangkan qadar ialah ketetapan. Okey pelaksanaan contoh siang dan malam siang malam tu pasti berlaku ataupun sebab sekarang ni ajal maut. Ajal maut mesti berlaku. Baik. Cuma kadar dia itu ketetapan dia mungkin kita tak tahu mungkin seorang itu 60 tahun, seorang itu 30 tahun, seorang itu 20 tahun. Nah itu situasinya begitu. Ah siang malam pula ni mungkin kita boleh katakan uh, berapa jam. Okey, itu situasinya lah. Maknanya dari segi ketetapan itu ialah kadar Ya. Yeah untuk qada maknanya pelaksanaan mesti ada mesti berlaku mm -hmm. itu di tangan Allah taala. Mm -hmm. ha, itu satu contoh. Jadi murid kat mana-mana soalan pun okey murid kena pastikan ketiga dia mengulang kaji. Mm -hmm. Pastikan dia tak tak uh, confuse. Bahasa Melayu apa confuse ya Safika? Ah uh, keliru. Ah uh, keliru. keliru. Itulah masalah <laughs> kita biasa gunakan. Keliru. Ya. Yeah. Okay, jadi kita boleh pastikan benda ini bila kita tengok okay, uh, mungkin dalam mana-mana soalan kan. Kita tengok, eh ini apa? Uh, jadi kalau ada rasa, eh ini apa jawapannya kan? Kita rasa macam ada kekeliruan di sebut, uh, itu kita kena fokus betul-betul. Mm -hmm. Sebab benda itulah kadang-kadang boleh menjadikan kita akan tersilap ketika menjawab soalan. Itu sangat penting. Okey, okay, soalan seterusnya. Okay? Tuliskan, uh, jadi mana kat sini tuliskan satu dalil nakli. Kek okay, cái ke barang kalian ada sebab itu ada termasuk dalam uh, DSKP di ditanya tentang dalil tapi biasanya uh, dalil yang diutarakan dalam buku teks itu sendiri dalil yang familiar lah. mm -hmm. biasa kita dengar biasa dengar Okay, bukan dalil-dalil yang payah dan mungkin tak panjang yang pendek saja kan mm. contohnya ni kalau kita tengok soalan ish dalil ni al-Quran ni apa kita nak letak ni macam payah tapi kalau kita sentiasa mengulang kaji kita sentiasa fokus insya-Allah tak ada masalah okey dalam mengutarakan jawapan uh, jadi mungkin uh, kita nak kita nak tengok juga apa jawapan untuk dalil ini nampak macam payah siapa boleh jawab ni di di murid-murid eh ataupun kalau Safika boleh uh, ingat kotlah jawapan yang paling mudah paling yang mudah, paling ah uh. kalau sing berkaitan dengan agama Islam satu ayat yang biasa kita dengar innad din yeah, Allahil Islam okey bagus uh -huh. eh maknanya uh, itulah antara benda-benda yang yang kita biasa dengar Okey tapi kadang-kadang kita nak tak tahu nak letak kat mana. Jadi bila kita belajar akidah ini berkaitan dengan Islam, kita dapat pastikan okey. Jadi jawapannya begini. Kita tulis balik mukadimah dalil hmm. yang membuktikan Islam agama diridai Allah taala ialah innadina indallahi alislam. Ah hmm. uh, tak payah letak ayat ataupun surah pun tak jadi masalah sebab uh, dia nak dia nak dalil itu saja dan familiar dan buku teks pun ada. Ah uh, maknanya bukan tak ada, ada. Itu antara hmm. satu contoh. Dan dalam ini juga boleh keluar dalam mungkin uh, akhlak. Uh -huh. uh, mungkin pengajian al-Quran, mungkin pengajian hadis. Okey, ikut bergantung dengan uh, dia punya nilai, dia punya tajuk yang kita yang kita belajar. Okey, seterusnya uh, Safiqah ya. Ahli uh, kepentingan tadi. Ada lagi soalan kepentingan. Jadi uh, bila kepentingan dia masih lagi respon terbuka. Uh -huh. uh, sebab dalam buku teks, okey memang dalam DSKP sendiri memang ada soal yang berkaitan dengan kepentingan jadi murid memang kena kuasai. Itulah yang saya sebutkan tadi, uh, objektif kenapa kita mempelajari uh, berkaitan dengan kepentingan itu. Kan? Uh, satu contoh kat sini. Kita me, kita belajar Islam sebagai uh, adin dalam kehidupan. Apa kepentingan yang kita boleh dapat daripada mempelajari Islam sebagai adin itu? Uh, jadi contoh jawapannya macam tadi kita mulakan dengan dengan dapat dengan dapat hmm. supaya mudah. Kalau orang tanya ustaz kalau contoh saya tulis jawapan tak guna dapat boleh tak boleh sekiranya menepati relevan sesuai hmm. tapi sukar juga kita nak kita nak uh, uh, mencari jawapan begitu sebab kita tak ada satu satu pendekatan yang yang boleh kita ambil tapi kalau kita letak dapat tu mudah kita nak nak garap jawapan okey dapat membersihkan hati agar usaha dan niat ikhlas kerana Allah taala Mm -hmm. ha, jadi kan maknanya bila kita ingat istilah sebagai adin tu kita dapat kita dapat mm -hmm. makna kepentingan tu kita, kita dapat. Baik. Usaha pula nanti bagaimana kita mencapai. Ha, itu cara pendekatan yang sebab saya tengok kadang murid dia tak boleh nak menggarap jawapan itu. Mm -hmm. Ah ha, usaha itu bagaimana kita nak mencapai. Uh, kepentingan tu dapat. Mm -hmm. ha, jadi uh, itu situasi dia. Okay? okay kemudian kalau berkaitan dengan tindakan pula disebut mm -hmm. usul dan tindakan atau tindakan ...maknanya apakah proses ataupun cara-cara kita nak mendapat baik uh, kita mulakan dengan uh, perkataan ya sentiasa mm -hmm. ataupun dengan perkataan boleh juga kita gunakan istilah aplikasi sepika eh oh. aplikasi jadi memurid juga boleh guna aplikasi kita hendaklah sentiasa mm ha -hmm. ah, begitu maknanya mm -hmm. untuk mendapat kita kena mengaplikasikanlah mm -hmm. okey contoh kat sini kan satu tindakan yang boleh dilakukan untuk meningkatkan keimanan terotallah. Dia banyak cara sebenarnya. Kan? Jadi apakah usaha kita supaya kita dapat meningkatkan keimanan. Jadi oleh sebab itu kalau kita mulakan dengan sentiasa atau aplikasi tadi, contoh kat sini, okey, kita adalah sentiasa memperbanyakkan ah benda yang berterusan. Baru dapat baru dapat kes, eh, yang disebut tadi supaya kita dapat menjawab, eh, menjawab dengan baik dan yang penting sebenarnya kita dapat amalkan dalam kehidupan. Kita faham dan kita uh, terjemahkan dalam bentuk jawapan. Uh -huh. Akhirnya nanti benda itu kita akan dapat amalkan dalam kehidupan. Itu sangat penting. Uh -huh. okay? Jadi yang yang benda ini murid-murid kena jangan jangan tersilap lah dari segi bentuk jawapan dan sebagainya. Sebab kalau kita tengok dalam buku teks pun setiap tajuk tu memang itu situasinya. Jadi murid kena kuasai begitu. Uh -huh. Baik. Yang saya uh, dapat dekat sini Bahawa penting ni kalau kita faham Apa kata kunci Untuk jawapan tersebut Contohnya tadi Sebagai usaha kita sentiasa Ya betul Kalau satu ya. lagi tu uh, uh, Kepentingan Kepentingan Ataupun ciri-ciri Ataupun keperluan Kepentingan, keperluan Hikmat, kelebihan kepentingan, keperluan dan hikmat kelebihan kadang-kadang ah. dia tak tak semestinya ah. minta kepentingan mungkin ah. keperluan ah. Ah, mungkin hikmat mungkin kelebihan atau kesan mm -hmm. kan itu antara soalan yang Ay, penting ya. untuk Maksudnya kita mu? fokus utama ya, supaya itu... kita tidak ter, tergelincir ketika Kadang murid dia uh, gini Syafiqah, ya uh -huh. dia baca tapi apa aku nak baca ni uh, hmm. sebab dia tidak menguasai format. Ya. Yeah. Bila dia menguasai format dia boleh fokus. Bila dia fokus dia akan dapat menjawab dengan baik Syafiqah. Baik itu dia perkongsian daripada guru kita berkenaan dengan uh, akidah Islamiah. Uh, soalan yang akan diberikan dalam kertas satu Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi sekarang ni Ustaz kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini Titik TV KPM. Dede TV KPM Dede TV KPM Baik, sekarang anda bersama dengan kami dalam sukses SPM 2022 Pecutan dan hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah untuk kertas satu. Apakah tips yang, dan strategi Ustaz untuk segmen kali ini tentang akhlak Okay Terima kasih Safiqah. Jadi kita masih lagi dalam soalan yang keempat Safiqah mm -hmm. iaitu uh, bidang yang terakhir iaitu mm -hmm. akhid, uh, uh, akhlak ya. Okey. Jadi dalam akhlak Islamiah, okey, apa yang perlu kita kuasai macam tadi juga tidak uh, boleh ditinggalkan iaitu menguasai tajuk atau skatan uh, standard kandungan. Baik. Okey, apa uh -huh. yang keluar, apa yang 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 boleh kita fokus? Okey, cumanya uh, kita dapat uh, simpulkan kat sini, dia macam Akidah Islamiah juga, dia ada lapan standard kandungan. Mm -hmm. Dan kalau kita tengok dari segi ke kandungan uh, tajuk itu, kebanyakannya memang kita sudah sedia maklumlah. Okey, maknanya macam uh, tazkiatul nafs, menjaga penampilan diri, penting itu. Okey, okay, menjaga pergaulan, benda-benda yang sangat penting. Okey, jadi untuk murid. Jadi... Uh, di samping kita belajar kita boleh amalkan. Jadi untuk yang untuk uh, SPM uh, al-quran sunnah nanti ada empat perkara yang yang boleh saya kongsi dengan uh, murid-murid, okey yang mereka kena fokus. Mhm. Uh -huh. Okey, iaitu so, pengertian, okey, kemudian syarat, ciri kalau ada lah. Okey sebab kadang-kadang satu tajuk tu tak ada tapi kalau ada okey fokus, kepentingan, keluar lagi kepentingan, keperluan, kelebihan, hikmat, kesan. Okey dan juga usaha dan tindakan. Jadi benda-benda macam ni, murid kena pastikan uh, mereka menguasai macam saya sebut di awal tadi, maknanya faham format, uh -huh. maka dia tahu apa nak fokus uh -huh. dan dia akan menguasai uh, kandungan ataupun konten yang ada pada uh, standard kandungan itu tadi. Okey. Jadi uh, contoh soalan yang pertama, dia benda yang kita memang biasa kita jumpa. Okey, antaranya ialah dalam bahagian A respon tertutup ya. Ini uh, objektif. Contoh kan? Ini tajuk contoh soalan pertama menyeru manusia melakukan kebaikan. Mm -hmm. Biasa kita dengar menyeru manusia melakukan kebaikan. Jadi kalau kita sebab itu kadang-kadang Safikah dan juga murid-murid uh, ada satu benda yang saya nak tekankan di sini kepentingan kita uh, kepentingan eh, kepentingan kita menguasai tajuk sebab kadang-kadang kita ni kan tajuk itu kita dapat dah dapat tahu. Mm -hmm. Ah ha, ni menyeru manusia melakukan kebaikan. Oh ada satu tajuk apa? Ha, kita dapat tahu. Jawapannya begitu. itu uh -huh. ha, penting juga tu. Jangan main baca saja kan. Sebab itu boleh membantu kita untuk menjawab soalan. Mm -hmm. Itu antara sebab tajuk itu mesti dia konten dia mesti sama. Dia ber, bertalian lah maknanya uh, mencakupi apa yang dibincangkan. Mm -hmm. Jadi kalau kat sini menyeru manusia melakukan kebaikan maka jawapannya Uh, kalau siapa yang nak jawab ialah Amar Ma'ruf uh, Amar, Amar Ma'ruf Jadi berbeza tu okay, Amar Ma'ruf Kalau kita mencegah daripada melakukan kemungkaran Jawapannya ah, uh, Nahi mungkar Jadi benda yang simple saja uh -huh. Jadi kalau lah di, di, apa, di klon soalan contoh kan uh, Apakah pengertian Amar Ma'ruf Maka jawapannya ah, uh, Menyeru manusia melakukan kebaikan uh -huh. Itu yang dikatakan menguasai format Tak ada masalah mereka boleh uh, fokus ataupun uh, menggarap jawapan tu tak ada masalah tu penting tu okey uh, dari segi murid-murid uh, persediaan murid ha uh, untuk peperiksaan untuk uh, akan datanglah okey kemudian yang seterusnya dalil juga okey tuliskan dalil nakli berkaitan tanggungjawab menziarahi pesakit uh, jadi ada unju, anjuran supaya kita menziarahi pesakit sebenarnya ha hmm. uh, jadi Uh, ada satu situasi kalau dalil tu panjang macam mana ustaz? Ah ha, dalil tu panjang maka kita ambil yang yang berkaitan saja. Oh. Okey, uh -huh. yang berkaitan saja kerana nak panjang kalau boleh semua lagi bagus. Ah uh -huh. ha, tapi maknanya itu dah me me mencukupi untuk uh -huh. jawapan contoh kat sini uh -huh. okey agak panjang sikitlah tapi sebenarnya apa okay, kemurid boleh tulis yang bawah itu wa iza marida fa'udhu itu pun cukup. Mm -hmm. Ah ha, itu yang nampak panjang kan? Itu macam macam mukadimah. Okey. Uh. Maknanya ada muslim dengan muslim ni dia ada enam Enam tanggungjawab. Mm -hmm. Okey, antaranya ialah apabila sakit kita kena ziarahi. ziarahi. itu penting mm -hmm. tu. Okey. Wa iza marida fa'udhu. Mm -hmm. Kita kena ziarahi. Itu sangat penting. Okey. Ah ha, ini contoh jawapanlah. Okey. Jadi kena berselidik lah benda tu kita tertinggal ke jadi kita boleh fokus selepas ini supaya kita dapat uh, menggarap jawapan dengan dengan baik. Okey seterusnya uh, ini untuk bahagian uh, A iaitu objektif. Uh, ini satu contohlah berkaitan dengan kepentingan ya. Berkepentingan uh, dan juga yang berkaitan dengan akidah uh, akhlak tadi iaitu isi tempat kosong. Okey, berdasarkan pilihan jawapan. Yang ini uh, murid di, dinasihatkan supaya dapat skor ataupun dapat menguasai markah yang dicadangkanlah iaitu mungkin kalau 4 4 lah. Ha, kita pilih satu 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 dia punya dia punya kuhimpunan dia empat soalan empat soalan empat soalan gitu bagian A murid sedia maklumlah just nak nak nak, nak refresh ataupun nak maklumkan kepada murid okey orang yang sakit sangat memerlukan bantuan dan sokongan orang lain agar kekal positif. Ah, tengok jawapannya betul tak? Ah, positif. Ah, jadi maknanya jawapan kita boleh kuasai. Hmm. Okey, sebab ada pilihan jawapan. Sebab itu kalau untuk format ini isi tempat kosong berdasarkan contoh jawapan, murid tak boleh skor rugilah. Oh, betul. Sebab dah ada pilihan jawapan. Mereka tak perlu nak mana kat situ dah ada dah. Mereka hanya pastikan uh, benda itu mereka dapat, dapat jawab dengan baik. Okey, soalan kedua. Antara kepentingan menjaga orang sakit ialah memenuhi hmm, tanggungjawab. Ah, tanggungjawab tadi terhadap ahli masyarakat. Ah, jadi ini kalau dalam bentuk bahagian A objektif, kalau subjektif bahagian B pun sama tadi. Maknanya murid kena kuasai kalau kepentingan, kena ada perkataan contoh, okey, dapat dan juga untuk uh, usaha dan tindakan, boleh aplikasi dan juga sentiasa supaya murid dapat jawab dengan dengan baik benda tersebut, okey. Hmm. Baik, itu antara perkara-perkara pentinglah untuk akhlak yang Ustaz eh yeah. untuk kertas satu. dan saya rasa insya-Allah ada kelebihan untuk murid-murid kita skor dekat bahagian jadual tadi Ustaz. Ya, yeah, betul, Aa, betul. Maknanya okay, dalam bahagian mm -hmm. dia, soalan yang uh, di, di di ada pilihan jawapan dah. Betul, ha, ada okay. pilihan jawapan. Dan satu lagi uh, sebelum kita masuk perkara penting ini, mm -hmm. uh, akhlak ini uh, murid Uh, kalau respon terbuka tu memang dia berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari. Ah. Jadi mudah, mudah untuk dia dia. diaplikasikan mm -hmm. dalam bentuk jawapan nanti. Mhm. Mm Tinggal syarat kena menguasai takrif dulu. Ada <laughs> okay. macam akidah juga. Mm -hmm. uh, kan, takrif dulu. Uh, penampilan diri macam mana? itu masuk dia ke situ, mm -hmm. okey? Ataupun disebut sebut nafs. Dia nak cerita ta'zkiyatun nafs tapi tak tahu ta'zkiyatun nafs macam mana? Mhm. itu baru kena kuasai pengertian dulu itu adalah uh, kunci untuk anda kuasai. Baik, itu dia antara kunci yang perlu kita kuasai. Jadi sekarang Ustaz, mungkin Ustaz nak kongsikan tentang perkara penting untuk kertas satu, pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Okay, jadi uh, murid dah kuasai, uh -huh. dia dah study, dia dah, semua dia dah hebat. Jadi sekarang kita nak apakah perkara-perkara yang penting yang perlu uh, di, tidak dilupakan, uh -uh. perlu diingatkan. Okay. Yang pertama, uh, murid kena membawa maklumat diri. Ha, itu sangat pentinglah. Sedia maklumat. Okay. Kod lah terlupa kan. Mm -hmm. Jadi nak cerita kena kena bawa lah. Kena itu sangat penting. Okay. Dan juga peralatan menulis. Ha, okay. Pensil, pen, pembaris, pemadam dan sebagainya lah yang berkaitan mm -hmm. itu sangat penting. Okay. Saya sekadar untuk mengingatkan. Okay. Yang kedua ialah, ha, ini sangat penting. Membaca arahan dan pahami soalan. Ada dua tu Arahan tu Kalau Al-Quran dan Al-Sunnah kena pastikan bahagian A Objektif pelbagai bentuk 20 markah itu kena tulis pada buku jawapan. Okey. Jangan tulis pada pada kertas soalan. Sebab hmm. berlaku ya. Tulis daripada kertas soalan. Hmm. Ah jadi kena tulis dalam buku <coughs> buku soalan ada yang disediakan. Okey. Tulis hmm. jawapan saja tak perlu soalan. Itu sangat penting. Sebab itu kena baca arahan. Bahagian B pula di situ arahan jawab semua soalan. Ha, oh. Jadi kena jawab semua soalan lah. Hmm. Jangan jawab tiga soalan. Sebab bila tiga soalan dia akan menjadikan jawapan nanti jadi. Uh, tu markah jadi kurang lah. Ha, Okey. Jadi masalah pula. Okay. Kemudian menggaris kata kunci soalan. Hmm. Uh, saya bagi contoh. Untuk bahagian A. Tajwid. Soalan satu dan dua dia minta cara bacaan. Hmm. Untuk soalan dua dan uh, tiga dan empat dia minta. Uh, sorry saya ulangi. Soalan satu dan dua dia minta hukum tajwid. Soalan hmm. tiga dan empat diminta cara bacaan. Uh, bentuk uh, kalau kita tengok soalan lebih kurang macam sama. Jadi kena gariskan dia nak apa? Dia nak hukum tajuk ke cara bacaan? Takut tersilap dah tidak memenuhi peraturan pemarkahan. Itu pentingnya garis kata kunci soalan tu dia nak apa? Nak tiga, nak empat, hmm. nak huraikan, nak senaraikan, itu hmm. ha, penting tu. Nampak macam benda mudah kan tapi itulah kadang-kadang kita tak tahu. Allah Ta'ala cabut kita punya apa tu uh, ni lupalah maknanya mm -hmm. kan Betul. kita pun tak tak kita tahu okey kemudian menjawab soalan dengan mukadimah jawapan mesti mukaddimah. ada mukadimah jawapan seterusnya ah ini penting memulakan jawapan di halaman baru pada setiap bidang soalan baru je mesti di halaman baru supaya pengurusan kita punya kertas jawapan tu Hmm kan. Kotak soalan satu kita ada penambahan jawapan boleh letak kat bawah dia, taklah tulis kat belakang sana tu kan. Ha ini maknanya nak mudahkan. Uh -huh. Kena ingat ya, jawab uh, soalan baru mesti muka surat baru. Baik. Okay? jangan bercampur dengan soalan yang sebelumnya separuh contohnya kan. Itu benda-benda kita kena lihat, calon lihat. Kemudian semak setiap jawapan, ini bile lepaslah uh -huh. menulis angka giliran dengan jelas yang terakhir, bertawakal dan berdoa agar diberi kecemerlangan dan usaha dan ikhtiar dan menjawab dengan baik kita bertawakal dan doa mudah-mudahan Allah taala memberi kecemerlangan dalam uh, bukan sekadar peperiksaan itu tapi semua peperiksaan insya-Allah insya Allah. jadi itu dia antara perkara penting yang ditekankan untuk calon-calon SPM jadi ustaz mungkin ada nasihat ringkas ustaz untuk murid-murid kita silakan okey alhamdulillah terima kasih Safika jadi uh, saya punya nasihat ialah ketiga kita hampir peperiksaan uh -huh. kalau boleh kita sentiasalah okey uh, mengikhlaskan diri kepada Allah taala uh -huh. penting uh, jangan cari musuhlah ha uh, <laughs> mana kita banyak bersabar buat baik pada semua orang okey buat baik pada semua orang okey dan yang terpenting ialah kalau boleh kita memudahkan kerja orang uh -huh. ataupun kita membantu orang mungkin dari segi sedekah dan sebagainya kerana itu sebab bila orang kita memberi sedekah mesti orang itu akan doakan kita jadi mudah-mudahan doa itu termakbul dan kita akan dapat keputusan yang cemerlang insya-Allah. Insya-Allah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz Ayub Muhammad Ali atas perkongsian dan tips yang diberikan untuk calon-calon SPM pada tahun 2022. Dan sekarang ni Ustaz, insya-Allah kita dah sampai kepada penghujungnya. Terima kasih sekali lagi dan terima kasih juga kepada semua penonton yang menonton kami hingga ke hujung siaran. Ingat satu perkara, menjadda wajada. Saya Syafiqah Hanafi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.